Menteri Besar Negeri Sembilan Dato' Sri Aminuddin Harun mengharapkan setiap warga negara dapat menerapkan mentaliti serta sikap menjaga martabat negara dengan kukuh. Ia secara tidak langsung dalam mendidik generasi muda khususnya untuk terus menjaga identiti negara, terutamanya ketika sambutan Bulan Kebangsaan. Tambahnya, menghargai dan mencontohi generasi terdahulu akan memangkinkan sifat patriotisme dalam diri individu sekaligus mempertahan keamanan negara. Pandangan disuarakan beliau dalam sidang media selepas majlis pelancaran Kibar Jalur Gemilang peringkat Negeri Sembilan di Port Dickson. Majlis diserikan dengan gimmick pelancaran persembahan menangkap penyeludup di perairan pantai Port Dickson daripada Maritim Malaysia, Persatuan Nelayan Port Dickson, Angkatan Pertahanan Awam serta Jabatan Bomba dan Penyelamat Negeri Sembilan.